Betul sekali tu kan. Sekali tu lelang tak perlu ambil buah dalam kereta. Ada tu kat atas lagi. Dia turun tu kat bawah, jumpa lipat tu banyak orang yang atas balik. Jenuh yang tu, macam mana nak turun ni om? Turun-turun naik balik. Lepas tu kan, lelang tu atas je buat apa? Dia selubung dengan selimut. Turun. Lantuk lah, lampak lantuk. Lipat tu dia tak duduk situ dah. Dia duduk situ mah. Ya, dia kalau dia lalu dia. Dia kali turun tu macam tu juga. Dia tak ada idea, macam mana nak pergi turun ni? Dia tak buang spray. Tak jumpa. Lepas tu kan, lepas tu dia turun kali kedua. Dia nampak dah tempah je. Shhh. Lepas tu ini dia nak balik. Macam mana nak buat ni kan? Dah lelah, nak tengah minum, ambil hemat, sembah. Lepas tu lelah, yuk ambil selimut. Selimut alih pun, kena bongkong pun. Tu bawah. Mak pernah tersembah. Minum, iman. Tiba-tiba,